Selamat datang ke YouTube channel aku. Okay. Sorry lah, suara aku slow sikit sebab sekarang dah pukul 5 dan aku tak tidur lagi. Jadi nak pergi ambil sepupu aku. Wait. Cerin, ganteng abang. Rambut adik. Siapa yang nak? Sama. Ya. Jauh datang jap. Nak pergi aquarium dulu ke nak pergi mana dulu ni? Sekali tu tak airline tu mesti betul rosak tu. Out of service. Wow. Dengan daun dia. Apa ni? Apa ni? Kenapa? Kenapa out of service? Kenapa korang tak datang ambil kira gini? Tak kesian ke kat aku jalan kaki jalan jauh-jauh tu kena jalan pula sini ni. Tu je gerak ya. Sini. Oh, otak dia. Tolong ambil key cepat sikit. Tandas ni tandas paling bersih. Very nice. The soldier. Kita nak pergi ke Lakeland. No, kita ada rasa. Depan tu lah, depan tu je. Lagi tu bukan nak pergi. Oh, nak pergi water park sini baju dia. Kita pakaian Sea Life. Sea Life. Okay, sekarang agak putih haba. Oh, buah enggang. Okay, jap. Buah enggang? Ya, enggang kan? Aduh. Sebab ada tu tajam. Ni buah enggang ke buah apa ni? Cik komen kat bawah. Cik. Oh, payah. Banyak payah kat. Ada buah gagak belakang. Layak kat. Dia dah datang nak makan. Okay, sekarang ni kita nak pergi mana ni? Ni tengok ferry. Naik. Mana boleh, aku tak tahu tu nak ni ferry sini macam ni. Sekejap nak makan dulu dah. Kita jumpa sarang burung geng. Kat tengah-tengah jalan ni. Sekejap, sekejap. Ni pegang ni. Okay, nak ambil gambar sini sekejap. Nak rakam biar awak tadi. Ada orang, mana ada orang. Mana? Mana? Bapak jauh. Sini, ambil gambar sini. Oh. Tak boleh tu. Kita jangan main dekat hidup. Satu je. Eh, jap. Aku buka.
Mana nak main? Dia ni? Eh, kena dah fikir dulu nak ambil mana satu. Hmm. Yelah, ada hard nap tu. Tu yang ni? Dengan tu putih tu. Ni? Hmm. Ni? Hei, nak tu. Nak tu, tu. Hei, nak. Tak boleh dah, apa ni je? Lima, empat, tiga, dua, satu. Serius lah? Tunjuk kat kamera, tunjuk kat kamera. Dapat apa ya? Tengok ya? Aku tak nak, aku nak tajik. Awak lah. Buruk pun ambil je. Nanti aku tak ambil, tak try yang babi ni.